Sarawak menyambut baik pembentangan belanjawan 2024 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Jumaat lalu. Premier Sarawak Datuk Patingitan Seri Abang Jari Tunopeng berkata walaupun penambahannya peruntukan untuk Sarawak tidak besar, namun pihaknya tetap berterima kasih kerana memahami kekangan yang dihadapi oleh Kerajaan Persekutuan. Saya mengucap terima kasihlah kepada Kerajaan Kerajaan Mandani atau Kerajaan Perpaduan Malaysia yang telah memberikan peruntukan yang besar juga kepada Sarawak. You don't only confine to the 5.6 billion. There are also ministries. 5.8 billion. But there are also ministries that have their budget allocation for Sarawak. Sementara itu, Abang Johari berkata beliau juga berterima kasih kerana kerajaan pusat akan menyerahkan semula Pelabuhan Bintulu kepada Sarawak. Di atas penyerahan Bintulu Port Authority kepada Sarawak. Perundingan ini just a process lah, because they transfer by asset. Mengenai Pusat Kanser Sarawak pula, Abang Johari berkata kerajaan pusat akan membantu Sarawak untuk membangunkan pusat itu. Yang ini unik ke? Yang ini unik kerana kita kerjasama dengan kerajaan perpaduan. The ministry will manage the cancer center. Initial is based on our understanding that Sarawak will also assist in the construction of hardware provision for cancer center. Abang Johari berkata tumpuannya selepas belanjawan 2024 ialah mahu meneliti peruntukan khas di bawah Perkara 112D Perlembagaan Persekutuan. Pada Januari lalu, Kerajaan Persekutuan bersetuju menaikkan kadar pemberian khas kepada Sarawak daripada RM16 juta kepada RM300 juta setahun.